KPM. Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya hari ini, pengacara anda Wani Kerry. Untuk subjek kita hari ini, kita akan sama-sama belajar satu subjek yang agak menarik dan mencabar iaitu subjek matematik tambahan. Tapi sebelum kita nak teruskan dengan pembelajaran kita hari ini, Wani seperti biasa nak ingatkan anda semua untuk sentiasa patuh SOP yang telah ditetapkan demi memutuskan rantaian COVID-19 ini. Jadi bagaimana caranya? Sentiasa pakai hand sanitizer Pakai pelitup muka dan jaga pencerahan sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Dan ingat, jika tiada urusan penting, jangan keluar rumah. Okey, jom kita nak teruskan dengan mengenali guru kita hari ini. Jadi tanpa melingahkan masa, jom kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Mempunyai 17 tahun pengalaman mengajar. Jadi jom kita bawakan ke studio kita hari ini Cikgu Nur Afiza. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam. Ah, cikgu sihat ya? Ah, cikgu uh, Cikgu Nur Afiza lebih dikenali di sekolah. Cikgu murid-murid uh, panggil apa Cikgu? Cikgu Wan. Cikgu Wan. Uh -huh. Okey, Cikgu Wan Nur Pizza ingin dikenali sebagai Cikgu Wan. Jadi Wan panggil Cikgu Wan saja lah ya. Okey, baik Cikgu selamat datang ke studio sukses dan hari ini sebelum kita nak teruskan dengan apa perbincangan topik kita, uh -huh. Wani nak ajak Cikgu untuk pakai hand sanitizer yeah, di sini okay. sebagai langkah pencegahan awal oh, kita. Okay. ha, Cikgu tu banyak sikit. <laughs> Okey. Jadi, cikgu pun dah pakai, Wani pun dah pakai dan Wani nak ingatkan kita akan kekal memakai pelitup muka okay. sepanjang rancangan ini. Okey, baik cikgu. Kita nak tanyalah hari ini, matematik tambahan. Tajuk apa yang telah cikgu pilih untuk hari ini? Okey, untuk hari ini saya memilih untuk tajuk janjang dan subtopik dia adalah janjang aritmetik. Janjang aritmetik, oh. ha, apa benda tu cikgu? Aa, Mungkin ada mereka yang rasa matematik tambahan ni susah. Mm. Dengan janzang aritmetik lagi susah. Mm. Jadi apa sebenarnya uh, orang kata objektif pembelajaran hari ini? Okey, sebenarnya janzang aritmetik ni nama dia macam wow kan. Tapi mm -mm. sebenarnya daripada seawal kita belajar pada. Tadika lagi, kita dah belajar iaitu uh, pasal jujurkan nombor. Okay. Macam 2, 4, 6. So, apa itu? Itu adalah pola nombor dengan kita menambahkan setiap uh, nombor tersebut dengan 2, 2, 2. Tapi, dah belajar tata 4, tata 5 ini takkanlah kita nak ajar yang senang macam itu kan? Jadi, sekuensi dia, pola dia akan jadi lain sedikitlah. Okay. Dan kebanyakannya akan lebih kepada algebra. Ah, itu dia. Hari ah. kita nak belajar janjang aritmetik. Okey, jadi sebelum kita nak teruskan dengan pembelajaran kita hari ini, kita mesti nak dengarkan dulu lah cikgu pandangan oh. calon SPM mengenai subjek matematik okay. tambahan. Mari kita dengarkan. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pendapat saya, subjek ilmu bukan satu subjek yang dapat mendisiplinkan ilmu. Apabila kita mempelajari admit, kita akan buat banyak latihan dan soalan-soalan yang sukar menyebabkan otak kita cenderung untuk lebih berfikir dan akhirnya kita akan menjadi lebih pintar. Oleh itu, saya berharap agar semua rakan-rakan dapat mempelajari admit dengan bersungguh-sungguh agar mendapatkan A+, dalam admit bukan lagi suatu perkara yang sukar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pada pendapat saya, subjek MAP merupakan antara subjek yang sukar untuk mendapat grade A Untuk mengatasi masalah ini, kita perlulah melakukan latihan sebanyak yang mungkin Supaya kita dapat mengenal pasti bentuk soalan dan juga cara jawab yang betul uh, Setengah usaha yang berterusan, saya percaya kita mampu memperoleh keputusan yang cemerlang bersama-sama Hai, Baiklah, mungkin ramai yang menganggap bahawa mata pelajaran MS ini merupakan satu mata pelajaran yang agak mencabar. Tapi sebagai seorang pelajar, kita perlu menjadikan satu cabaran itu sebagai satu titik tolak untuk kita mencapai kecemerlangan. Jadi kepada semua calon SPM di luar sana, I wish you all the best and good luck. Didik TV, KPM. Rata-rata daripada mereka mengatakan bahawa subjek matematik tambahan ni merupakan satu subjek yang susah nak skor A+ cikgu. Hmm. Sebabnya apa di situ nak susah nak skor tu cikgu? Okey, satu macam biasa kita akan cakap, uh, mindset pelajar tu sendiri dia akan rasa susah sebelum belajar. Nah, uh -huh. uh, daripada sini-sini kata dia susah dan kebanyakannya memang pada awalnya dia akan jadi susahlah kan, sebab yeah. mindset tu sendiri. Mindset pelajar. Uh, uh. Okey mungkin hari ini uh, lepas kita break sekejap lagi kita nak tengok mereka ni masih ada mindset yang sama ke anak murid yang akan bersama dengan kita uh -huh. ni ataupun cikgu akan mengubah mindset mereka pada hari ini. Okay. <laughs> Okey jadi sekarang ni cikgu kita nak uh, bagi cikgu bersedia dulu okay. dan kita nak pastikan mereka di rumah dah bersedia dah untuk belajar matematik tambahan. Jadi jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wan Kiri dalam subjek kita hari ini matematik tambahan dan kita masih lagi bersama dengan Cikgu Wan Nur Fiza selaku guru akademik Sekolah Menengah Sains Kuala Selangor. Okey Cikgu tadi kita nak cakap dah apa topik yang akan kita fokus uh -huh. iaitu janjang aritmetik. Uh -huh. Okey jadi sekarang ni kita nak apa orang kata memanggil enam murid bersama okay. dengan kita. Sekarang ini, kalau mereka sudah bersedia jom kita bawakan enam murid dari Sekolah Menengah Sains Kuala Selangor. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Khabar baik. Khabar baik. Khabar baik. Okey, baik. Alhamdulillah. Jom kita nak minta anda perkenalkan nama, umur dan juga cita-cita anda. Okey, kita mulakan dari Muhammad. Saif Muhammad. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syekh Muhammad bin Syekh Muhammad Cita-cita saya ingin jadi seorang doktor haiwan. Okey, nama uh, orang kata nama manjanya apa tu nak Kak Wani panggil? Ah uh, boleh panggil saya Sheikh saja. Sheikh. Okey, terima kasih Sheikh. Seterusnya kita ada Azmi Natasha. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Azmi Natasha binti Nahayati. saya ingin jadi seorang accountant. Wow, accountant. Baik, seterusnya kita ada Isfazira. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Isfazira Ramiz Zainul Rashid. Cita-cita saya ingin menjadi seorang doktor pakar bedah. Wow, seorang doktor. Okey, seterusnya Hasif. Uh, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama diberi Hasif Fitri bin Hasbullah. Cita-cita uh, saya ingin menjadi doktor. Doktor juga. Okey, seterusnya kita ada Nabila. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nurasha Nabilah binti Nurizham. Cita-cita saya ingin menjadi clinical engineer. Wow, ni lain sikit cikgu. Engineer. Okey, oh. okay, dan akhir sekali kita ada Nur Asya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Nabilah binti Masalis. Cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Okey, hmm. baik. Terima kasih semua murid dari Sekolah Menengah Sains Kuala Selangor. Di sini, Kak Wani nak tanya sebelum kita nak teruskan, adakah anda sudah bersedia untuk belajar hari ini? Kalau sudah, sila tunjuk thumbs up di depan kamera macam ni. Okey, baik. Senyuman dah terukir di wajah mereka. Cikgu pun dah senyum di situ. Mm. Jadi, tanpa melengahkan masa, jom kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini. Okey, terima kasih Wani. Okey, hari ini saya akan menekankan uh, tentang tajuk janjang. So, dalam janjang ni ada dua subtopik dan hari kita tekankan tentang janjang aritmetik. Okey, skop dia adalah standard kandungan 5.1 janjang aritmetik. Okey, standard pembelajaran adalah 5.11, 5.12, 5.13 dan 5.14. So, janjang aritmetik, objektif pembelajaran kita adalah mengenal pasti suatu jujukan ialah janjang aritmetik dan memberikan justifikasi apa itu janjang aritmetik. Yang kedua, menerbitkan rumus sebutan ke-n bagi janjang aritmetik dan menggunakan rumus tersebut dalam pelbagai situasi. Okey, dan yang ketiga menerbitkan rumus hasil tambah N sebutan pertama SN bagi janjang aromatik dan menggunakan, menggunakan rumus tersebut dalam pelbagai situasi. Okey, yang keempat of course menyelesaikan masalah yang melibatkan janjang aromatik. So, dalam SPM kebanyakannya adalah melibatkan 5.1.4 lah yang kebanyakannya kata dia macam kebat ke apa kan. Tapi yeah. sebenarnya dia adalah menganalisis soalan untuk menyelesaikan masalah. Masalah, okey. Okey. So kita pergi aa, kepada apa itu janjang aritmetik sebenarnya janjang ini kita dah belajar seawal daripada praskolah lagi iaitu pola nombor tapi bila masuk dalam matematik tambahan dinamakan sebagai janjang aritmetik. okay apa itu janjang aritmetik ialah suatu jujukan nombor di mana setiap sebutan diperoleh dengan menambahkan suatu pemalar kepada sebutan sebelumnya. Contoh Dua. 4 6 jadi budak prasekolah pun tahu lah 2 4 6 lepas tu apa 8 10 sebab apa dia tahu tambah 2 2 2 daripada sebutan sebelumnya mm -hmm. okey So contoh macam lah. okey kita nampak satu pattern dekat sini untuk limau so susunan buah oren yang membentuk suatu pola sekata dipanggil sebagai janjang okey tapi janjang ada dua iaitu aritmetik ataupun geometrik. so penekanan adalah kepada aritmetik dan bagi saya dia lebih mudahlah mm -hmm. Okey, beza bilangan buah oren bagi setiap baris adalah satu. Maka ia membentuk janjang aritmetik. Kalau kamu tengok kat sini, ni satu. Lepas tu dua. Lepas tu tiga. Lepas tu empat. Sekata penambahannya. Uh -huh. okay, bila tidak sekata, dia tidak dipanggil sebagai janjang aritmetik. So, dipanggil sebagai pola sahaja. Okey, satu pola nombor. Okey. Uh -huh. Lepas tu yang sama dipanggil sebagai janjang aritmetik dan dipanggil sebagai beza sepunya. Perbezaan setiap baris adalah Sah, satu. So, satu. sepunya adalah sah, sama. Sama. Okey. Okey, okay, kita pergi kepada apa yang diberi semasa uh, dalam peperiksaan SPM. List formula apa yang diberi? Hanya dua formula ini sahaja yang dibekalkan uh, dalam soalan SPM. So, adalah uh, formula. Sebutan ke N, TN sama dengan A tambah N tolak satu D. SN sama dengan N per dua. Darab dengan dua A tambah N tolak satu D tuh so, ini sahaja yang diberikan. Okey, tapi kalau dia orang tak tahu apa itu TN apa semua tu, jadi kamu tak boleh nak selesaikan soalanlah. Okey, mari kita tanya, kita punya pelajar boleh? Okey, cikgu. Sebelum tu untuk rumus yang ini, adakah uh -huh. ia akan diberi dalam bentuk kertas uh, formula ataupun murid kenal hafal sendiri, cikgu? Oh, tak, Ini memang diberi dalam uh, SPM. Memang ada dalam buklet soalan SPM tersebut. Uh -huh. so, Jadi, nanti kita akan pergi mana pula soalan yang tidak diberi. Oh, eh. Ada masalah lah untuk mereka jawab soalan macam ni. Tak ada masalah kalau tak fahamlah. <laughs> Betul. Okey, jom kita tanya mereka, okay, cikgu. Okey, so, uh, Syekh, boleh saya tanya apa itu TN, Syekh? TA ialah sebutan yang ke N. Ah, jadi apabila kita baca soalan dia kata cari sebutan ke lima. So kita tahu T lima. Uh -huh. Okey, okey. Is Fazira, boleh saya tahu apa itu A? A adalah sebutan pertama. Okey, A adalah sebutan pertama, pertama. bagi jujukan tersebut. Okey, Nabila, apa itu N Nabila? N ialah bilangan sebutan. Okey, N adalah bilangan sebutan. Okey, Hasif apa dia Hasif? D? uh, D ialah sebutan sepunya cikgu. Okey, okey beza sepunya. Okey, D adalah beza sepunya. Okey, okay, Azwin, apa itu SN? Azwin? Azwin adalah hasil tambah. Hasil, tambah, tambah N sebutan pertama. C tambah N. Kebutuhan pertama. Ah, okay. So okay. kalau tengok dia ulang-ulang je benda ni. Okay. Mm -hmm. So ini adalah dia punya aa, yang diorang terangkan tadi. Diorang kena tahu apa itu A, B, R, T, N, S, N, A, N dengan D. Okay. So ini adalah formula yang kalau mereka hafal adalah satu kelebihan untuk mereka lebih cepat menjawab. Mm -hmm. Kalau mereka tidak menghafal tiga formula. Yang ini wajiblah Biasa kan. Okay. Atau yang ini, yang ini, yang kedua dan ketiga. Kalau mereka hafal. So, mereka boleh short form dia punya jalan kerja. Okey. Okey tak ditolak pemarkah jalan kerja tersebutlah. Tapi kalau mereka tak hafal tak ada masalah, boleh menggunakan formula yang tadi mm -hmm. yang awal-awal tadi cumanya nanti jalan kerja agak sedikit panjang. Mm -hmm. Kita kalau boleh nak mengurangkan jalan kerja sebab kita nak mengurangkan kesilapan. Yeah. So boleh mengurangkan markah dekat situ. Okey, so ini tidak disertakan. Ini adalah rumus tambahan. Okey, kita pergi kepada soalan yang pertama. Okey, so kita nampak dekat situ adalah manches, okey. Dia kata rajah satu menunjukkan tiga segitiga yang dibentuk oleh manches. Panjang setiap manches ialah 5 cm. Okey, panjang manches itu adalah 5 cm. Kalau pelajar tidak baca soalan itu dengan baik, so dia ingat akan dia akan berbicara pasal panjang manches tersebut. Okey. Tapi soalannya adalah apa? Perimeter bagi setiap segitiga membentuk janjang sebutan untuk janjang mengikut uh, batu kita membentuk janjang. Okey, sebutan untuk janjang mengikut tertib menaik. Tulis tiga sebutan pertama dalam janjang ini. Okey. Ah uh, Cikgu siapa? nak pilih student ke? Uh -huh. Okey, bagi Wani pilih uh, student. Boleh, boleh, boleh. Wani nak tanya uh, Syekh. Okey, Apakah kata okay. kunci bagi soalan ini? Okey, menurut soalan, kata kunci yang lebih adalah perimeter. Okey, perimeter. Jangan fokus pada panjang mancas tersebut. Bila perimeter, mm -hmm. dia adalah ukurli, ukur li, ukur lilet. So, bila dia suruh tulis tiga sebutan pertama dalam janjang ini, so, dia adalah perimeter, betul tadi. So, jawapannya adalah 15, 30, 45 kesilapan calon, dia nampak dekat situ lima, so dia fikir lima, sepuluh, lima belas. Yeah. Ha, padahal dia pasal ukur lilit bagi bentuk segitiga sebut yang dibentuk oleh man mancis. Mm -hmm. Okey, soalan B. Tentang, tentukan jenis janjang bagi sebutan ini dan huraikan. So dalam soalan Elmat sekarang dah dah suruh dah huraikan. huraikan. Ha, tapi jangan ha. buat karangan pula. Dia short simple je jawapan dia. Yeah. Boleh Wan tolong pilih kan? Okey, saya nak <laughs> pilih uh, Nabila. Okey, Nabila. Okey, apakah jenis janjang ini dan huraikan? Janjang ini ialah janjang aritmetik kerana mempunyai beza sepunyanya iaitu 15. Ah, okey, sangat baguslah jawapan itu. Dia kata tentukan ah, kenal pasti kata kunci, dia kata tentukan dan huraikan. Yeah. So kalau setakat dia cakap itu adalah janjang aritmetik sebab janjang ni dua, uh -huh. kalau dia setakat ah, jawab janjang aritmetik tanpa huraian, so satu markah tu akan hilanglah. Dia uh -huh. mesti tentukan dan huraikan kenapa sebab mempunyai Beza sepunya iaitu 15. 15. Ah ha, sebab setiap tu okey bagus sangat. Tak okay. okay, ini simple. Okey tapi boleh keluar sebab dia adalah aras pengetahuan. Mm -hmm. Okey so kita pergi kepada jom cuba yang kedua. Okey nampak hijau kat situ. Mm -hmm. Okey satu tumbuhan bertambah tinggi dengan 0.5 cm setiap hari. Okey ada perkataan setiap hari dekat situ. Mm -hmm. Jika tinggi asalnya ialah 4 cm, ialah kita beli pokok tu asalnya adalah 4 cm, berapa hari lagi ketinggiannya akan menjadi 175 cm. Mm -hmm. Jadi kalau kita nak listing Masaklah kita. Yeah. Masaknya mula apa? Empat. Lepas itu tambah 4.5. Lepas itu lima. Kira satu-satu. Sampai 175. <tuk> satu, ya. Habis kan? Okey. Jadi kita keluarkan apa maklumat yang ada dekat sini. Okey. So Azwin boleh keluarkan tak? Apa maklumat yang kamu boleh keluarkan daripada penyataan soalan ni Azwin? Okay, yang pertama iaitu dia kata bertambah tinggi dengan 0.5 cm. Okey. Itu itu adalah D iaitu meter sepunya dia. Okey, bagus. Okey, bila dia kata bertambah tinggi dengan 0.5 cm, so dia konsisten ketinggiannya bertambah sebanyak 0.5, so itu beza sepunyanya adalah 0.5. Okey, Hasif, apa lagi yang kamu boleh keluarkan Hasif? Um, dia punya tinggi asal cikgu. Okey, tinggi Iaitu, asal tu? Okey, berapa? cm. Aha. Merujuk 4 kepada cm itu ialah sebutan pertama dia. Okey, apa simbol kita? Simbol kita ialah A. Cikgu. Ah okey. A. So dalam uh -huh. matematik ni bila kita dapat satu ayat, kita keluarkan dalam bentuk simbol matematik tu. Sebab kalau kita tulis ketinggian, kita tulis panjang. Tak nampak? Formula mm -hmm. apa yang kita boleh gunakan? So bila kita keluarkan, kita boleh pilih dah dekat list of formula tu apa. Okey, bertambah dengan tinggi 0.5, D 0.5. Okey, tinggi asalnya A. Okey, A sebutan pertama. Jadi 4 cm. Keluarkan. Mm -hmm. Berapa hari lagi? Jadi bilangan sebutan keberapa? Jadi T, Tn dia hari keberapa? Ketinggian akan menjadi 175. Jadi TN. Kenapa TN? Sebab tak tahu hari ke berapa. Tak tahu hari ke berapa sama dengan 175. Ya. Yeah. So kita akan menggunakan formula TN sama dengan A tambah N tolak 1 D. Masukkan. TN tadi apa? Bila kita 175. ah, pandai. Okey, kalau kita keluarkan dalam bentuk macam ni, kita dah tahu dah kita nak masukkan apa. Ya, yeah, kan? betul. Tapi kalau kita ada ketinggian, empat. Apa benda itu ketinggian? Kita kena tahu ketinggian itu adalah A. Mm -hmm. okay? so, kita masukkan nilai. Di sini kita dah dapat poin dah. Markah dia kan masukkan. Jadi, selebihnya ini adalah pengetahuan orang masa uh, menengah rendah iaitu penyelesaian aljib-algebra. Ya, yeah. jadi kita tahu kadang -kadang, kelasnya apa je, Cikgu. Kadang-kadang ha, mm -mm. pelajar ni dia... Formula AddMath ni yeah. okay, dia faham dia masukkan. Masalah dia apa? Kembangkan, bawa ke sana, bawa ke sini itu yang salah. Ha. Jadi yang makan sikit tu dapat dekat AddMath. Maksudnya <laughs> banyak lagi jalan kerja susah yeah. yang mereka cuba nak buat Betul. padahal senang Betul. je sebenarnya. Okey cikgu, jadi kita dah buat soalan ini bersama Aha. dengan mereka. Jadi lepas ada banyak lagi soalan yeah. yang agak mencabar lagi ya cikgu. Saya pasti jadi anda di rumah jangan ke mana-mana akan kita kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Okey dedict tv kpm dedict tv kpm Kembali bersama saya, Wani Keri, dalam Sukses SPM 2021. Dalam subjek kita hari ini, Matematik Tambahan bersama dengan Cikgu Wan Nur Fiza, guru akademik dari Sekolah Menengah Sains, Sekolah Selangor. Dan kita masih lagi bersama dengan enam murid dari Sekolah Cikgu Wan kita hari ini. Okey, jadi um, murid atas talian, kawan-kawan ini nak tanya ni masih okey lagi tak nak sambung pembelajaran kita? Kalau masih okey, senyum dan tunjuk thumbs up di depan kamera macam Ha. Okey. Alright, jadi kita dah nampak senyuman mereka. Cikgu pun masih bersemangat lagi. Jom, cikgu kita akan sambung dengan soalan yang seterusnya. Okey, soalan yang ketiga saya cuba tonjol kat sini adalah merentas topik iaitu gabungan topik sebelumnya dengan diadaptasi dalam tajuk janjang sendiri. Okey. Soalannya adalah jika log M asas 7, okey, log 3 asas 7, log 81 asas 7 adalah Tiga sebutan yang berturutan pada suatu janjang aritmetik cari nilai bagi m. Okey, selalunya bagi kertas satu dia akan nyatakan seorang itu adalah janjang aritmetik ataupun janjang geometrik. Yang paling penting penggunaan formula yang betul. Kalau janjang aritmetik jadi janjang geometrik jadi masalah kita adalah habis terus untuk soalan tu habis terus markah dia. Jadi pemilihan. Formula itu yang paling penting. So ini adalah tajuk log sebenarnya, okey, logaritma. Jadi kita masukkan dia dalam janjang supaya dekat sini dia akan soalan ini boleh uji dua tajuk secara serentak iaitu janjang dan juga log. Okey, Isfazira, boleh kamu keluarkan apa yang kamu boleh dapat daripada penyataan soalan? kan boleh kaitkan dalam punya beza beza sepunya okey beza sepunya lagi apa yang boleh keluarkan boleh keluarkan a tak ah boleh okey apa a kita log m asas 7 okey log m asas 7. 7 okey bila dia nak cari beza sepunya so beza sepunya kita adalah log 3 asas 7 tolak log m asas 7 jadi kemahiran log tu yang penting okey so kita senaraikan A dia adalah, ok, sebutan pertama adalah log M asas tujuh. T2 kita adalah log 3 asas tujuh. T3 kita adalah log 81 asas tujuh. Perkara pertama, kita kena cari beza sepunya. Yang penting bila dia kata adalah janjang aromatik, yang paling penting adalah D. Janjang aromatik yang paling penting adalah D. Beza sepunya. Sebab tanpa beza sepunya, dia bukan janjang aromatik. Uh -huh. Okey. So D itu apa? Selalunya pelajar akan uh, cakap D itu adalah T2 tolak T1 iaitu sebutan kedua tolak sebutan pertama. Tapi uh -huh. tidak semestinya dalam jujukan tu dia bagi sebutan pertama dengan kedua. Dia bukan bagi empat dengan lima. Jadi boleh jadi T4 tolak dengan T5 tolak dengan t lipat. Jadi mestilah sebutan selepas tolak dengan sebutan yang sebelum. Mm -hmm. So keluarkan macam ni. Okey, so kita akan buat T1 tolak T, uh, T2 tolak T1 sama dengan T3 tolak T1. Dia suruh cari nilai bagi M. Tak ada idea. Mm -hmm. M tu apa? M tu berada dalam sebutan pertama. Jadi apabila kamu tak diberi sebutan ke N, ke 4, ke 5, kita hanya boleh kaitkan dengan beza sepunya. So beza sepunya sebutan kedua tolak dengan sebutan pertama sama dengan sebutan ketiga tolak sebutan kedua ini je jajaran kerja kita hmm. okey hmm. nak buktikan bahawa apabila dia adalah janjang aritmetik dia mesti mempunyai beza sepunya so tak payah fikir nak guna formula tn ke sn ke tak perlu okey hanya menggunakan formula beza sepunya Formula ni tak diberi. Tapi sebenarnya benda yang simple kan. Ingat. Okey. Okay, jadi. Ni adalah log. So apabila log asas dia sama. Okey. Apabila dia tolak daripada dua sebutan log. Kita boleh permudahkan. Menjadi single log. Okey. Norasha. Kenapa jadi tiga per M? Norasha. Tiga per M ya? Aha. Rasha, kenapa Sebab, jadi? um, situ kita gunakan hukum log iaitu kalau tolak dijadikan bahagi. Okey, bagus sangat. Okey, di sini dia kata dalam hukum log daripada banyak-banyak log kita boleh permudahkan jadi satu sebutan. Okey, bila jadi satu sebutan daripada dua log ni jadi satu je. Dalam mm. hukum log tolak jadi bahagi. Ya. Yeah. Kebanyakan calon dia faham tolak jadi bahagi. Tapi apa kesilapan dia? Daripada dua log ni tetap jadi dua log iaitu dia buat log 3 bahagi log m. Hmm. Salah. Sebabnya daripada dua kita permudahkan jadi satu. Diorang tahu itu bahagi tapi diorang bahagi log 3 bahagi log m. Ada dua kali juga log. Hmm. Macam 2 3 dia jadikan 2 bahagi 3. Sama yeah. ke? Tak sama lah kan? ha, jadi dah salah hukum lah. Kat situ selalunya masalah dia. Kesilapan yang sering dilakukan? Sangat. Ha, <laughs> untuk tajuk log sangat. Itu yang berlaku. Jadi kamu kena faham sendiri tentang hukum log tersebut. Okey, Sama dengan log ini. Okey, Apa yang kita buat dekat sini, Hasif? Okay, kita buat apa tu Hasif? Ha, kenapa, ya, dia jadi, kenapa dia jadi macam ni tiba-tiba? Mana pergi log tu? Ha, uh, log ni hilang sebab ke mana? Kan. Ni. Log tu dah sama, so kita hapuskan dia. Ah, okay. pertama kita tak boleh hapuskan. Kita buat dekat sini satu sebutan, sini satu sebutan. Kita boleh buat perbandingan. Mm -hmm. So, apabila oh. buat perbandingan, log 7 dengan log 7 nak bezakan apa? Mm -mm. Benda yang sama. So, tak nak bezakan, tak nak bandingkan. Jadi, kita bandingkan yang tak sama ni. 3 per m dengan 81 per 3. So okay. yang ini dah masuk form 1, form 2 punya je. Yeah. Okay, selesaikan algebra, bawa ke atas jadi 9. Ini jadi 81M. So selesaikan kita akan dapat M sama dengan 1 per 9. Okey, cikgu saya nak tanya untuk soalan macam ni lah kan. Boleh ke kita dapatkan jawapan ataupun nak buat jalan kerja tu dengan menggunakan kalkulator? Dengan menggunakan kalkulator, mm -hmm. tak boleh. Tak boleh. Ini kena kira manual. Sebab apa? Sebab ada pemboleh ubah. Kalkulator tak kira X tambah Y. Mm -hmm. kan? Dia kira 1 tambah 2. Jadi, that's why dalam SPM, kertas 1 kebanyakannya dia menggunakan pemboleh ubah. Kenapa? Sebab dia tahu dah, kalkulator kita makin canggih. Betul. So, dia nak uji kefahaman kamu pasal algebra kamu, pasal tambah tolak darab bahagi tapi yang melibatkan pemboleh ubah. Mm -hmm. A, B, C, D, E kan? Yeah. Kalau nombor, kan je. Kita boleh ah, dapat jawapan. Sebab itulah namanya matematik tambahan yeah. ya, ni, cikgu. Tambahan. Tambahan. Matematik. Susah sedikit. <laughs> <laughs> Okey, cikgu. Mari kita okay. sambung. Okey. Okey, so ini adalah soalan yang ketiga. Soalan keempat kita adalah soalan penyelesaian masalah. Okey, kalau dalam SPM selalunya, soalan penyelesaian masalah ni akan mengambil satu page. Okay, dan pelajar ataupun calon akan jadi gabra. Padahal soalan tu kenapa jadi satu page? Sebabnya duit bahasa. Mm -hmm. So dia ada bahasa Inggeris, ada bahasa Melayu. Jadi that's why dia akan jadi satu page. Nanti bila keluar cikgu panjang. Mm. Padahal tak panjang mana pun kan. Dia punya translation je. Yeah, ya, dia punya translation tu. Jadi dia kena faham. That's why bila pelajar saya, saya lebih galakkan mereka ada highlighter. Mm -hmm. Highlightkan benda-benda yang pen penting. penting. Okey, kita tengok kepada soalan yang keempat. Dia kata Adam dan Hawa bermula menjual telefon pintar pada masa yang sama. Okey, soalan A. Okey, pada A apa ada pernyataan tak ada apa-apa info langsung. Yang ada info adalah Adam dan Hawa je dekat situ. Ya. Yeah. Okey. So dia kata Adam menjual P telefon pintar pada bulan pertama. Okey, dan jualannya meningkat dengan Q telefon pintar setiap bulan seta, ser, secara berterusan okey betul kan? secara berterusan mm -hmm. dia menjual 206 telefon pintar pada bulan ketujuh okey dan jumlah jualannya pada 11 bulan pertama adalah 1980 telefon pintar cari nilai bagi p dan q okey nampak dia mm -hmm. bermain dengan hu, huruf yeah. p dengan q. q dia tak bagi nombor-nombor tu okey So, tolong Wani pilih kan? Okey, so, Wani, Wani nak pilih uh, Hasif. Okay. Eh Hasif dah sebentar tadi. Kita tanya uh, Nabila. Okey, Nabila. Nabila, daripada penyataan A, cikgu nak kamu keluarkan apa yang kamu boleh keluarkan dalam bentuk matematik ya Nabila? A ke B ke C ke? Okey, apa dia Nabila? Uh, saya nampak dia kata P iPhone pada bulan pertama. Okay. Jadi sebutan pertama A kita P. Okey, A kita adalah P. Okay. So next uh, Azwin, apa lagi yang kita boleh keluarkan Azwin? Azwin? Iaitu beza, beza sepunya, uh -huh. beza sepunya, beza sepunya iaitu Q. Q. Q, beza sepunya apa simbol dia Azwin? D. Okey, D. D. Oh, okey. Uh, ah, siapa lagi? Norasha. Okey, apa lagi yang boleh dikeluarkan Norasha? Ada lagi ni maklumat yang kita boleh keluarkan Norasha? T7 je. Ah, T7. Dia kata berapa T7 je? 206. Okey, 206 dekat situ. Okey, ah Isfazira, apa lagi yang boleh dikeluarkan? Mhm, mm sوازira apa lagi? Kita jumlah jualan. Yes. Jumlah jualan jumlah adalah sum sum adalah S jadi S11 adalah uh, 1980. Okey, untuk soalan ni kita ada dua pemboleh ubah yang kita nak cari iaitu P dan Q. So apabila ada dua pemboleh ubah, kena ingat pada mana-mana soalan pun apa-apa tajuk pun apabila ada dua pemboleh ubah mesti ada dua persamaan yang kita kena wujudkan sampai dua persamaan kamu tak boleh dapat dua-dua itulah -dua sebab dua persamaan kalau tiga persamaan mesti ada uh, tiga pemboleh ubah yang terlibat mm -hmm. okey jadi uh, tadi kawan-kawan uh, kita dah senaraikan a adalah p d adalah q k okay, t7 okay t7 sebutan ketujuh adalah 206 s11 adalah 1980 so ada dua formula yang terlibat kat sini iaitu tn dan sn Okey, so bila TN dengan SN, so T7 kita masukkan dekat sini formula dia. Okey, T7 kita adalah apa? 206 sama dengan A. A kita adalah P tambah N tolak 1. N kita adalah 7 sebab T7, TN. Uh -huh. Okey, so 7 tolak 1 darab dengan Q. Itu uh, persamaan pertama kita. Persamaan kedua kita adalah pasal hasil tambah 11 sebutan pertama. Okey, jadi dia adalah menggunakan formula N per 2. N kita adalah S11. Jadi N kita 11 per 2 darab dengan 2P tambah 11 tolak 1 darab Q. So, kedua-dua persamaan ni adalah persamaan linear. Sepatutnya persamaan linear ni dah jadi menjadi kebiasaan bagi kamu lah yang mengambil subjek matematik tambahan. Hmm. Okey, so apabila kita selesaikan okay, persamaan 1, okay, ini Jadikan sebagai perkara rumus yang kita dah belajar sebelum ni. So, P sama dengan 206, 6Q. Bawa pergi sebelah, jadi tolak. Dekat sini lah yang saya takuti, uh, iaitu proses kamu menyelesaikan, iaitu bahagian algebra. Okey, pasal hari ini adalah 11P tambah 55Q sama dengan 1980. Mana datangnya benda tu? 11 per 2 tu saya dah permudahkan. So, kita akan dapat nilai Q adalah 26. So, apabila kita dapat nilai Q sama dengan 26, cari persamaan yang ada P. Ini. Okey? Hmm. Ataupun ini. So, mana-mana sahaja boleh. So, dia kata P sama dengan 206 tolak 6Q. Jadi, P sama dengan apa? 206 tolak -6. 6. Q dia adalah 26. 26. So, selesaikan kita akan dapat P sama dengan 50. Hmm. Jadi, kita tahu dah Q tadi merujuk kepada apa? Q tadi merujuk kepada beza sepunya dan P ni merujuk kepada jualan apa pertama bulan pertama bagi si A ah, si Adam Okey, jadi ini untuk ini adalah jawapan untuk soalan keempat ni cikgu. Untuk A baru. A. Oh. cikgu saya di bekas pelajar yang tak pernah ambil admit saya tengok oh. macam oh macam mana tu cikgu. Tapi, Tapi sebenarnya uh. saya tabiklah mereka yang mengambil subjek ini kerana hmm. memang bukan mudah sebenarnya nak dapat A. Namun dengan apa orang kata intelligence yang dikurniakan dalam yeah. diri mereka tu mereka dapat melaksanakan semua soalan ini dengan kacang cikgu. Insya-Allah. Eh, Insya-Allah. <laughs> insya usaha yang paling penting. Ya yeah, ha. betul. Okey, kita dah buat A. Jadi ha. lepas sikit kita ada lagi satu soalan ni mm -hmm, cikgu. Yeah. Satu soalan ni apa kata kita nak minta mereka untuk sama-sama buat sebentar nanti. Ah, okay, ah, maksudnya kita nak tengok jalan kerja yang mereka buat juga. Ah, ah boleh. Ah, jadi ah. Wan pasti cikgu mungkin dah bagi tahu mereka soalan ah. dan kita nak tengok mereka sediakan jawapan dan jalan kerja kerana selepas ini kita nak tengok mereka sama-sama buat dengan kita sebentar saja nanti. Okey okay, cikgu jadi okay. ah, Wan nak bagi tahu anda di rumah untuk jangan ke mana-mana kerana lepas ini kita akan masih bersama dengan cikgu Wan dalam subjek matematik tambahan janjang aritmetik. Jangan ke mana-mana. Berjumpa selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Ya. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kerry dalam subjek kita hari ini matematik tambahan dan masih lagi bersama dengan Cikgu Wan Norfizah, Guru Akademik Sekolah Menengah Sains Kuala Selangor. Okey, Wani nak tanya, Syekh Azwin Isfazira Hasif Nabilah dan Nur Asya masih okey ke tidak tu? Ah, ha. macam Kak Wani cakap tadi, Kak Wani tengok soalan ini macam oh, pening kepala dah. Tapi macam mana dengan anda pula okey tak tu? Masih bersemangat? Ah. Ha. Tunjuk tangan saya macam ni. <laughs> Okey, bagus. Nampaknya cikgu mereka memang bersemangat <laughs> belajar hari ini. Maklumlah kita tahu cikgu bawa mereka untuk sama-sama belajar at max. Kita yeah. akan doakan mereka supaya dapat A+. Amin. Nanti, cikgu. Amin. Sama-sama kita doakan. Okey, jom kita nak sambung dengan soalan seterusnya. Okey. Uh, untuk soalan nombor empat ni boleh dikategorikan sebagai soalan kebat. Okey, apa itu soalan kebat? Saya terangkan sedikit. Uh, kebanyakan calon bila kata kebat dia rasa susah. Sebenarnya kebat tu elemen dia salah satunya adalah... Uh, adapt uh, situasi ke, kehidupan dalam soalan. So, apabila dia buat macam ni pasal jualan, so itu adalah dalam kehidupan seharian kita. Jadi, uh -huh. itu dah namakan kebat. Okey, cuma a special sikit ni. So, dia adalah pemboleh-pemboleh ubah-pemboleh ubah dekat situ. Okey, uh -huh. jadi yang ini dah dikategorikan sebagai soalan yang ada elemen unsur-unsur kebat, iaitu hot dekat situ. Uh, yang paling penting apabila kita dapat soalan panjang. Okey, ini adalah soalan A kan? Yeah. Okey, kita tengok soalan B. So gabungkan dua soalan yang tadi, mana tak datangnya satu muka surat. Okey, that's why pentingnya highlighter kamu untuk highlight ke apa benda yang ada. Kadang-kadang cerita je lebih, macam ni isi dia sikit je. Jadi kamu kena faham, keluarkan isi penting dalam bentuk simbol matematik ataupun ayat matematik dekat situ. Okey, untuk soalan B, okey ini adalah penyataan soalan. Dia kata Hawa menjual 75 telefon pintar pada bulan pertama. Tadi soalan A adalah pasal si Adam. Uh -huh. Ini adalah pasal si Hawa. Hawa menjual 75 telefon pintar pada bulan pertama dan jualannya bertambah sebanyak 21 telefon pintar pada setiap bulan secara berterusan. Okay, jika Adam dan Hawa menjual telefon pintar dengan bilangan yang sama pada bulan W, nampak pembeli ubah? Mm -hmm. cari nilai bagi w. Dia nak kata, okey macam saya bermula dengan Sepuluh 10 jualan mm -hmm. dan wani jual dengan 5 Dua uh, mm -hmm. telefon. Pada bulan ke berapakah kita punya jualan akan jadi sama? Jadi sama. Ah ha, jadi itu yang dia nak. Ah ini ha. dia nak suruh so kita selesaikan masalah ha. dia lah cikgu. Selesaikan masalah <laughs> ni. Okey Syekh daripada penyataan si hawa ni Syekh tolong cikgu keluarkan apakah maklumat-maklumat yang kita boleh keluarkan Syekh Okey, daripada soalan kita pertama kita dapat sebutan pertama iaitu A iaitu okay. 75. Okey, bagus. Lagi? lagi. Ada lagi boleh keluarkan. Kita juga dapat sebutan sepunya dia iaitu D Aha. iaitu 21. Okey, betul. Dia kata dan jualannya bertambah sebanyak 21 telefon pintar. Okey. Jadi, uh, W ni apa? Hasif, agak-agak. W ni apa? Simbol bagi apa? TN ke? A ke apa? saya rasa W ni adalah dia punya pemboleh ubah itu. iaitu N. Okey, dia punya N. Pandai dia nak cari pada bulan ke berapa? So adalah N. Okey, bilangan sebutan, okey. Jadi kita keluarkan kat sini mesti ada perbandingan. Okey, kenapa? Dia kata jualan Adam sama dengan jualan Hawa. Jadi kena buat persamaan tu tadi. Okey, jadi Uh, sebutan jualan bagi Adam sama dengan jualan bagi Hawa. Jadi tapi tak tahu bila dan berapa yang sama tu. Jadi kita buatlah. Jadi formula untuk TN Adam adalah 50. Kenapa tadi kita dah uh, ambil nilai daripada soalan A. 50 tambah N tolak 1 darab dengan 26. Okey ini adalah maklumat soalan A tadi. Sama dengan ini adalah maklumat yang Hawa ni lah. Yang tadi kawan-kawan kita dah keluarkan. So kita akan dapat yang itu. Kita buat sama dengan. Kenapa kita nak kata bulan ke N ni jualannya sama banyak dengan bulan ke N bagi si Hawa. Jadi kita buat perbandingan. So yang ini adalah persamaan yang terlibat. Okey jadi kita boleh selesaikan menggunakan algebra kat situ. Okey saya nak anak-anak uh, saya tolong kirakan. Saya nak tahu jawapan dia. Okey, sila kira. Ha, sila kira. Ha, macam kira. Kak Wani janji tadi, Kak Wani nak tengok jawapan anda pula. Ha, ha, Nak tengok mereka aplikasi dengan betul ke tak. Ha, Okey, tolong kira dan siapa rasa nak volunteer? Apa hmm. kata kita buat volunteer? Siapa volunteer nak bagi jawapan? Ada yang dah siap? Aha. Uh -huh. Oh, Okey kita bagi mereka satu minit, Cikgu. Ha, Di sini boleh. saya nak tanyalah Cikgu, untuk soalan B ni, adakah ia mempunyai kaitan dengan soalan A? Ah, ha, bagus soalan tu. Dia ada kaitan. Jika apa akan jadi jika ah ha, jawapan A tadi salah? Yeah. Kalau jawapan A tadi salah, kita bawa nilai yang salah pada B, tapi ...mereka tetap mendapat jawapan lah, markah jalan kerja. Jalan kerja walaupun ah. jawapannya salah. Ya, yeah, walaupun okay. jawapan salah. Jadi, kena berusaha juga dekat A itu letak sesuatu nilai... ...supaya yeah. kita boleh kerjakan si B ini pula... Hmm, ah. Tapi sebenarnya kalau jawapan A dah banyak salah B pun boleh kata markah tu akan jadi kurang ah, cikgu. Jadi kurang Tapi kita boleh kutip lagi jalan markah jalan kerja tu Jadi tolong jangan abaikan jalan, jalan kerja, kerja. Ah. Okey jom kita nak tanya mereka Adakah anda sudah siap dengan jawapan anda? Okey siapa? Kalau dah siap boleh angkat tangan Ataupun boleh tunjukkan kelihatan di kamera anda Okey jom okay, siapa? kita nak tengok jawapan Share dah siap. Isfazira. Oh, nak tunjuk. Okey, Aisyah. Aisyah dah siap. Okey, buka mic Aisyah. Tak nampak bila tunjuk tu. Okey, bagi tahu jawapan berapa. Ha. Dah tu. Um, dia suruh cari nilai bagi W. So, saya dapat 6. Ah, dapat 6. Okey, cuba kita tengok. Okey. Okey, so bila kita selesaikan, ya betul. Wow. Okey, ini yang paling penting. Dia bukan nak N, uh -huh. tapi dia nak W. Ya. Ah, ha. Jadi, tapi formula adalah N. Jadi tukarkan jadi W sebab bulan keberapa tu merujuk kepada W. Aa, jadi kamu kena aa, tukarkan kepada W sebab soalan minta W. Sekarang soalan kadang-kadang penandaan dia macam agak strict. Jadi kita nak okay dia nak W dia bukan nak N. Yeah. Walaupun kita tahu sebenarnya dia dah menjawab soalan. soalan. Maksudnya kalau tak ada W itu salah lah cikgu. Ha, nak kata salah pun tak ya kita nak bawa benda yang baik-baik je masa uh, periksa. Okey, ha. kalau boleh janganlah ambil jawapan yang uh, salah. Okay. sebab jalan kerja dah cantik dah kan. So mm -hmm. kita nak dapatkan markah yang terakhir tu biar perfect kat situ. Ha. Ya. Yeah, Okey, mm. jadi kita dapat jawapan untuk A dan B. Seterusnya cikgu kita nak pergi kepada apa pula cikgu? Okey, uh, kita nak pergi kepada rumusan. Okey. Okey, apa yang kesalahan yang biasa dilakukan oleh calon? Okey. Lagi-lagi untuk tajuk janjang ni Pelajar selalu confused apa itu janjang aritmetik dengan janjang geometrik. Okey, soalan aras pengetahuan. Okey, soalan uh, dah bagi setiap subjek akan ada soalan aras pengetahuan. So, bila dia kata tentukan uh, adakah jujukan tersebut adalah janjang aritmetik ataupun geometrik, bagi saya dia sangat mudah. Apabila nampak, okey, macam X, 3X, nampak berapa beza X kat situ? Hmm. Ah, nampak 2X beza dia, kan? Sebabnya, mm -hmm. okey, yang ini pun X, 3X dengan 3, 5X, bezanya pun 2, 2. juga. So, nampak perbezaan tu sama confirm dia janjang, janjang aritmetik. Ah ha, janganlah bila macam ni 12 dengan 36 berapa beza dia? 20 hmm, kena Ah ha, 24 kan. 36 dengan 108 berpuluh-puluh bezanya kan? Mm -hmm. Jadi sama ke beza setiap sebutan ni? Tidak. Confirm tak sama jadi dah tentulah dia adalah janjang geometri. Mm -hmm. Kalau dia serentak menentukan bagi saya Janjang aromatik beza dia mesti sama. Nampak je slag satu, so confirm dia bukan aromatik, kita jawab dia geometrik. Uh -huh. Kalau dia, soalan tu kata tentukan sama ada janjang aromatik ataupun geometrik. So, dua jawapan tu mestilah salah satunya. Uh -huh. So, nak tentukan dia adalah aromatik ataupun tidak, tengok sama ke tidak. Okay. Nanti dia akan tanya berikan uh, huraikan jawapan anda bukan dia suruh bercerita kerana hmm. mempunyai beza sepunya kerana tidak mempunyai beza sepunya itu sahaja. Okey, itu hmm. adalah kesalahan yang biasa dilakukan. Ya. Jadi di sini Kak Wani nak tanya, murid di atas talian, semua okey tak? Ada soalan nak tanya Cikgu Wan tak hari ini? Ha uh, special kalau anda tanya Cikgu Wan boleh tanya bagi tahu terus jawapan ataupun kekeliruan anda. Ada sesiapa hmm. nak ajukan soalan? Okey, okay, nampak yang tak ada. Mereka takut nak tanya cikgu. Itu biasa dah. <laughs> Okey, cikgu. Ini kesalahan dalam ad max. Uh -huh, okay. Uh, mungkin cikgu boleh uh, bagi tahu perbezaan yang ketara dari segi apa orang kata, kesalahan matematik dan matematik tambahan yang murid sering lakukan. Okey, saya nak ko nak comparekan antara matematik dengan matematik tambahan tu saya tak berapa nak boleh sebab matematik sendiri pun adalah benda baru. Diorang ni adalah first batch KSSM. Yeah. So, cikgu sendiri pun masih lagi uh, di awang-awangan apakah yang bentuk yang sebenarnya kan uh -huh. jadi saya tak tahu tapi saya tahu kalau dahulu matematik tu adalah lebih mudah tapi saya dengar sekarang matematik pun agak mencabar juga yeah. sebabnya orang dah belajar Bayangkan budak darjah satu pun dah belajar darab. Zaman hmm. kita dulu masih lagi satu, dua, tiga. <laughs> yeah, kan? mengira nah, Masih lagi mengira. Jadi tak tahu memang cabaran orang adalah uh, sangat besar kan. Lagi-lagi PDPR ni. Mm -hmm. uh, bila PKP ni kan tak belajar bersemuka. Mereka ni semuanya adalah pelajar yang duduk di sekolah. Betul. Daripada form 1. Saya takut pengumuman mereka adalah mereka terpaksa berjuang bersama adik-beradik, mm -hmm. TV. Kalau yeah. asrama tak ada apa-apa kan? Betul. Okey boleh cikgu. Cikgu okay. boleh teruskan dengan rumusan kita hari okay. ini. Okey. Lagi satu kesalahan yang biasa dilakukan. Contohnya. Okey. Dia kata rajah menunjukkan tiga segi empat sama yang setiap sisinya membentuk suatu janjang aritmetik. Jadi secara jelas dia kita akan nampak X, X tambah dua, X tambah empat. Jadi selalunya pelajar akan terus gunakan info dekat situ. X, X tambah dua, tambah X tambah empat. Padahal soalan tu minta perimeter. Yeah. Jadi bila minta perimeter dia kena cari perimeter segi empat yang pertama dulu segi empat yang kedua dulu segi empat yang ketiga. Uh -huh. Jadi itu selalunya yang berlaku pada calon di mana dia dia suka buat apa yang nampak. Uh -huh. Dia tak pergi baca. That's why saya kata kenanya adanya High writer. So bila kita nampak okay, perimeter. So kita tahu ini adalah pasal perimeter. Jadi kita nak benda tu yang pelajar baca satu-satu. Takkan makan masa lama. Sebab saya yakin. Tengah-tengah lima. Mesti boleh membaca dengan baik lah kan. Betul. Jadi. Mesti boleh. Jadi saya tak nak. Jadi dia orang tahu itu adalah janjang. Tapi dia orang ambil je. Terus. Nilai-nilai uh, yang ada dekat depan tu. Hmm. Kita lupa. Bahawa setiap uh, sisi tu lain. Lain. Uh -huh. ha, dia punya lilitan dia lain kan. Yeah. Ha, okay. So itu sahaja. Yang uh, basuh rumusan kita adalah. Janjang aromatik. Saya nak ingatkan. Dalam list of formula. Untuk KSSM ni. Daripada KBSM tahun lepas list formula dia ada banyak iaitu 60 something sekarang dah menjadi 24 sahaja banyak yang dah dikat maksudnya banyak hmm. pelajar dah tahu kenapa yeah. banyak dipotong sebabnya mereka dah belajar lebih awal yeah. okey sebelum ni diorang belajar masa ADMAT, kan diorang dah belajar lebih awal jadi benda tu dah jadi aras pengetahuan uh -huh. so admitnya adalah yang ini je jadi yang dibekalkan adalah yang ini sahajalah, formula yang ter terlibat Okey, yang ini pula adalah rumus tambahan jika mereka hafal ataupun ingat, jalan kerja mereka akan jadi lebih mudah. Ya, hmm. itu dia rumusan untuk janjang aritmetik. Mm -hmm. Okey, Wani nak tanya semua murid atas talian, sepanjang kelas kita hari ini, apa yang anda peroleh? Okey tak? Mungkin ada seorang pada anda nak kongsi. Seorang, Syekh boleh wakilkan rakan-rakan apa yang anda pelajari hari ini? Baiklah, pada hari ini, saya dah kita telah belajar janjang aerometrik muka salah satu daripada topik janjang. Janjang aerometrik ni kita belajar jadi kita dari tiga formula, dua diberi dan satu kita kena hafal sendiri. Hmm, itu dia. Bagus Cik, wakil karakan mereka. Okey Cikgu, jadi nampaknya tamatlah sudah kita ah, punya pelajaran okay. hari ini matematik tambahan. Ah itu dia. Boleh tahan mencabar juga kalau wani tengok tapi wani pasti anda semua yang mengambil subjek ini insya-Allah insya boleh dapatkan markah yang cemerlang jika anda berusaha yeah. sehabis baik kerana Betul. usaha itu tangga kejayaan. Betul. Jadi wani nak ucapkan terima kasih banyak kepada Cikgu Wan Fiza binti Hasan selaku guru akademik Sekolah Menengah Sains Kuala Selangor. Dan terima kasih juga kita ucapkan kepada Syekh Muhammad Azwin Natasha, Is Fazira, Hasif Fitri, Nurul Nabilah dan Nur Hasha Nabilah. All the best. Semoga berjaya memperoleh markah yang cemerlang dan sekian sahaja dari saya Wan Kiri. Kita jumpa lagi pada masa akan datang hanya dalam sukses SPM 2021. Bye bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM Saya sebagai wakil ibu bapa mendoakan agar semua calon SPM 2021 mendapat A+ bagi setiap subjek EMED untuk tahun ini. Insya-Allah. Assalamualaikum. Saya berdoa dan berharap semoga anak-anak yang akan mengambil SPM tahun ini semoga berjaya terutamanya di dalam subjek EMED.